Okay, nak kongsi tentang cara-cara untuk memasang kekuda. Okay, ini standard IKEA. Okay, ini antara contoh-contoh joint sambungan pada kuda-kuda. Okay, apa joint yang di sini? Ini wet joint. Ini wet joint juga. L joint. Join, wet join. Okay, kita tengok dia punya detail. Okay, kuda-kuda di bahagian tepi ya, tepi. Rasuk atas roof bin. Okay, buat plate. L plate sini. Ini dia punya join. Ini kuda-kuda. Ini baten. Mereka buat tambahan untuk tepi sini, ujung di sini. Di skru di bahagian atas si channel yang diletak di atas rubim ini. Ini antara contoh wall plug. Ini contoh binaan yang sedang dibuat. Okey, contoh ini jarak dia truses dengan truses 1.2 meter. Okey, kuda-kuda untuk atak genting. Kurita ataupun tandang liat. Okey. Dokumen ni anda boleh lihat di link yang saya akan bagi di bahagian bawah ni. Kita tengok bahagian description untuk video ini. Ini contoh-contoh kuda. Ini sebelum proses untuk membuat beam, membuat si channel. Ini raw material ada mesin lepas dia masuk steel ini ke dalam mesin ikut size yang tetapkan, maka jadilah si channel seperti ini. Okay. Okay, kita nak tengok harga si channel dan juga baten. Saya cuba Google tengok harga si channel. Baten.
harga sekitar tahun 2020 dengan 2021. Okey, kita tengok harga dari pemakai ni. Okay, daripada TSS Johor Metal. Okay, atap RM70 satu kaki. Okay, kita tengok si channel trust yang ni. Okay, tebalnya 1 mm, saya 1.5 inci kali 3 inci, panjang 6 meter, batang RM26, RM26.50. Untuk tebal 0.75 harganya RM19 satu batang, dan tebal 0.70 harganya ialah RM16.50. Baten RM9. RM9 untuk satu batang. Okey, si purlin RM9 untuk 1 meter. Dah boleh tengok kat sini lah. Okey, ni harga 1 February 2020. Okay, itu WhatsApp dia. Kita tengok harga yang daripada yang pemakai nak naik. Pasang hardware. Okay, 2016 tak boleh kira sebab dia agak ketika itu masih murah. Sekarang saya dipahamkan pada 2021 ni agak meningkat sebab ada banyak pembinaan semasa PKP ketika ini. Dia ada tambahan rumah, membuat rumah kampung dan sebagainya. Okay, tak mudah, kita tengok harga tak mudah. Channel jenis biru tu tebal 0.75, harganya RM24.20 satu batang. Ini mungkin tak masuk pos lagi hantaran. Okay, untuk harga borong dan juga
membeli secara pukal boleh dilihat Senarai Pembekal yang saya akan beri selepas ini. Okey, stay tuned. Terima kasih. Okey. Kita nak cari, kita nak share ini tentang pembekal truses di channel dan juga truses ataupun kuda-kuda di Malaysia. Okey. Ini antaranya syalam, lavender, building system, material properties, silip. Okay, anda boleh lihat di situ. Okay. Nombor 9, tangan industri, trading. Rilis daripada JKR Malaysia, cawangan terang awam dan juga soto. Nanti saya bagi link kat bawah, anda boleh lihat, klik link kat situ. Dalam bentuk PDF anda boleh print. Jika anda nak jadi kontraktor atau pembekal, anda boleh hubungi mereka ni. Dapat direct daripada Kelang sendiri, di kawasan zon Pantai Timur, Silik, Channel dan Baten, Redwell Engineering, Senarai, Kelantan, Darunan. Ini zon Sabah, Kulpon, Tekuan, atau kena balu. Okay, masih zon Sabah lagi. Sarawak, Chin, sekarang banyak orang guna untuk membuat binaan menggunakan si channel. Kedah dah ramah. Pertinan. Okay, tajam. Okay, tajam. Okay. Boleh klik link kat bawah untuk mendapatkan pembekal daripada Kelang, si channel dan juga Baten. Tak maklumat lanjut boleh pergi ke